Okay, sekarang sambung dengan rules of differentiation. Okay, kita ada beberapa rule lah. Yang pertama adalah constant rule. Okay. Kalau kita ada equation iaitu y equal to c, c itu adalah constant ataupun sebarang nombor, maka dia punya derivatif bagi y itu adalah kosong lah. Okay. So kat sini example B, kita ada y equal to 3. So dia punya derivatif. Derivatif dia apa? Kosong. So y equal to 3 dy dx dia adalah kosong lah. Sebabnya kita gunakan okay, apa-apa nombor je bila kita differentiate kita akan dapat kosong lah. Okay. Sama juga bila y equal to 2pi. Dy dx pun equal to 0. Sebab 3 dengan 2pi ni adalah constant ataupun nombor lah. Okay. Okay. Rule yang kedua adalah power rule. Okay. Power rule, kita ada y equal to x power n. Okay. So dia punya dy per dx. Okay. N tu kita bawa ke bawah, turun ke bawah n tu. Lepas tu, x kuasa n tolak 1, power akan kurang 1. Okay. N ni adalah real number. Okay, tak kisahlah, integer ke, rational ke, fraction ke, apa-apa nombor, kita boleh guna rule ni lah. Kalau x tu power n. Okay. N bawa ke depan, so nanti n ni tolak 1. Okay. Kita tengok example yang pertama A. Kita ada y equal to 3x plus x cube. Okay, so dia punya dy dx 3 salin x ni, x ni power 1 kan, so salin 1 bawa ke depan. Okay. Lepas tu x 1 tolak 1 plus 3 bawa ke depan, x 3 tolak 1. So kita akan dapat 3 x kuasa 1 tolak 1, x kuasa kosong lah kan, plus 3 x kuasa 2, ataupun kita boleh tulis x kuasa kosong ni 1 lah, 3 plus 3 x kuasa. Okay. B, kita ada 3 plus 2x cube. Okay, so dia punya dy dx 3 ni adalah nombor kan, so bila kita differentiate akan dapat kosong lah. Lepas tu yang ni 2 salin, power 3 ni bawa ke depan, x 3 tolak 1, so kita akan dapat 6x kuasa 2. Okay. Awak tak perlu tulis pun ni semua, 3 tolak 1 tak perlulah. Kalau terus dapat pun tak apa. Saya just nak tunjuk satu-satu lah supaya nampak. Okay. C, kita ada y equal to 1 per x square plus square root x. Okay, yang ni macam mana? Yang ni kita tulis dulu dalam bentuk power. So sama juga dengan y equal to x kuasa negative 2 plus x kuasa 1 per 2. Okay. Negative 2 dan juga 1 per 2 ni adalah real number kan. So kita boleh guna power rule tu lah. So apa jadi? Dy dx equal to negative 2, negative 2 tolak 1 plus 1 per 2, x 1 per 2 tolak 1. Jawapan akhir kita adalah negatif 2 x kuasa negatif 3 plus 1 per 2 x negatif 1 per 2. Okay. Okay. Kalau bentuk macam ni kita tulis dulu dalam bentuk power ni lah. Okay. Barulah kita boleh cari dia punya derivatif. Okay. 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 Rule yang seterusnya adalah sum dan juga difference rule. Okay, maksudnya addition dan juga subtract rule lah. Okay.
kita ada y equal to u plus ataupun minus v, kita akan dapat dia punya derivative adalah du per dx plus minus dv per dx. Okay. Kalau sini plus, sini pun plus. Kalau sini pun minus lah. Okay. Kita tengok a. A kita ada 4x cube plus 5x square plus 2x tolak 2. Dia punya y prime ataupun dy per dx sama dengan 3 darab 4. 4, ok tulis satu-satu lah. 4 darab 3 x 3 tolak 1 plus 5 darab 2 x 2 tolak 1 plus 2 darab 1 x kuasa 1 tolak 1 tolak 0. So kita akan dapat 12x square plus 10x kuasa 1 plus 2. Okay. Okay. B. Y equal to 3x kuasa 18 tolak 2x kuasa 17 plus x kuasa 16. So, dia punya y prime adalah 3 darab 18, x kuasa 18 tolak 1, 2 darab 17, x kuasa 17 tolak 1, plus 16, x kuasa 16 tolak 1. So, equal to 48, x kuasa 17 tolak 34, x kuasa 16, plus 16 x kuasa 15. Okay. Okay, kita ada C. C tu saya buat kat sini eh. C C Y saya tulis balik, Y equal to X kuasa negatif 1 plus 2 X kuasa 2 tolak X kuasa 3. So dia punya Y prime adalah negatif 1 X negatif 1 tolak 1 plus 2 X 2 tolak 1 tolak 3x kuasa 3 tolak 1. Jawapan akhir negatif 1 x kuasa negatif 2 plus 2x plus minus 3 x kuasa 2. Ok. D y equal to 4x cube plus 5x square tolak 3 kuasa 3 negatif 3. Okey. Sebelum tu sini sepatutnya negatif kan? Sini 2 kuasa x x 2x kuasa negatif 2 tolak 3 x cube. Okey. Kita buat balik yang tu. Plus 2 darab negatif 2 x kuasa negatif 2 tolak 1 tolak 3 x kuasa 3 tolak 1. Jawapan akhir negatif 1 x kuasa negatif 2 negatif 4 x kuasa negatif 3 tolak 3 x kuasa 2. Ok, betul eh? Jadi y prime dia adalah, yang ni saya terus buat jawapan boleh, 12x kuasa 2 plus 10x tolak
plus 9 x kuasa negatif 4. Okey. Dah settle untuk sum dan juga difference rule. Okey, kita ada dua lagi rule. Okay. Sambung dengan product rule. Product rule ni adalah bila kita guna bila y ni dia adalah hasil darab dua function u dan juga v. Okey, so dia punya derivative kita salin u lepas tu darab dengan v prime plus salin v darab dengan u prime. V prime ni maksudnya dv dx lah. U prime pun sama du dx. Okay. Okay, kita tengok satu-satu. Kita ada A y equal to 2x cube plus 7 5x square tolak 3. Okay. So kita let lah u sama dengan yang depan ni 2x cube plus 7. So u prime sama dengan 6x square. Kan? 6x square. V pula equal to 5x square tolak 3. V prime equal to 10x. Okay. So kita boleh apa? Kita boleh cross u darab dengan v prime plus v darab dengan u prime. Okay, so jawapan kita y prime equal to 2x cube plus 7 darab dengan 10x plus 5x square tolak 3 darab dengan 6x square. Okay. So yang ni kita simplify lah. Ni darab, ni pun darab juga. Ni darab, ni pun darab juga. Okay. So kita dapat 20x kuasa 4 plus 70x plus 30x kuasa 4 tolak 18x square. Okey, so jawapan dia adalah 50x kuasa 4 tolak 18x square plus 70x. Okey. Kita sambung B. Sekejap. B y equal to x kuasa 4 plus 1 darab dengan x tolak 2x kuasa 5. Okey. So u sama dengan yang depan ni lah u ni v. Okay. X kuasa 4 plus 1. So u prime equal to 4x cube. V equal to x tolak 2 kuasa 5. V prime equal to 1 tolak 10x kuasa 4. Okay. So sama juga kita boleh buat cross u darab dengan v prime, v darab dengan u prime. So y prime equal to x kuasa 4 plus 1 darab dengan 1 tolak 10x kuasa 4 plus x tolak 2x kuasa 5 darab dengan 4x cube. Okay. So samalah kita kena buat darab ni.
So kita akan dapat x kuasa 4 tolak 10 x kuasa 8 plus 1 tolak 10 x kuasa 4 plus 4 x kuasa 4 tolak 8 x kuasa 8. Okey. Kita susun. Kita check dulu eh. Dapat ni. Dapat ni. Gitu. Lepas tu kita teruskan negatif 18 x kuasa 8. Yang ni kita dapat negatif 6 tambah 1 dah jadi 5. Plus 1. Okay. Okay. Yang C pula. C Y equal to X square plus 1 darab dengan X tolak 5 tolak 1 per X. So kita carilah, kita let lah U sama je proses ni tadi. U prime equal to 2X. V X tolak 5 tolak 1 per X. V prime equal to 1 tolak, yang ni sama dengan X tolak 5 tolak X kuasa negatif 1 kan. Okay. So 1 tolak 0 tolak tolak darab dengan negatif 1 X tolak 2. So V prime sama dengan 1 plus X kuasa negatif 2. So bila tu kita boleh buat cross juga. Y prime equal to X square plus X darab dengan 1 plus X kuasa negatif 2 plus X tolak 5 tolak 1 per X darab dengan 2X. Darab sini, darab sini, darab sini, darab sini. So kita akan dapat X square plus 1 plus 1 plus X kuasa negatif 2 plus 2X square tolak 10X tolak 2. Kita akan dapat 3X square tolak 10X. Plus X negatif 2. Kosong lah. Okay. Okay. Last yang akhir sekali adalah quotient rule. Quotient rule bila kita ada function fraction macam tu, u over v, y equal to u over v, di mana v bukanlah sama dengan kosong. Dan kita boleh guna quotient rule lah. Quotient rule kata y prime equal to v salin v darab dengan u prime tolak salin u darab dengan v prime bahagi dengan v square. Samalah, kita let juga atas jadi U, bawah jadi V. Y equal to 2X plus 5 over 3X plus 2. U sama dengan 2X plus 5. U prime equal to 2. V sama dengan 3X plus 2. V prime equal to 3. So V U prime equal to
V darab dengan U prime. Tolak dengan sorry. V darab dengan U prime. Tolak dengan U darab dengan V prime. Okay. 3X plus 2 darab dengan 2 tolak 3 2x plus 5 bahagi dengan v square 3x plus 2 square. Okey. So kita darab ni kita akan dapat 6x plus 4 tolak 6x tolak 15 per. Kat bawah tu tak perlulah kita kembang eh. Salin je balik. So kita akan dapat negatif 11 per 3x plus 2 square. V prime. V okey, B rasa boleh tak sambung sendiri? Boleh eh? Sebabnya konsepnya sama juga macam product rule. Kita let U dan juga V cari dia punya derivatif U prime dan juga V prime. Lepas tu masukkan saja dalam dia punya formula ni. Lepas tu kalau boleh simplify, simplify. Kalau tak mampu tinggal je macam tu lah. Okey, itu saja.